Hai Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh 23 Oktober 2025 Dan hari ini adalah hari yang ke-11 Pelaksanaan ceasefire dan merupakan hari yang ke-750 hari Masih lagi berlakunya Perang Taufan Al-Aqsa Bukan hanya di Gaza Kerana ceasefire hanya melibatkan Gaza versus Israel Tapi juga telah merangkumi ke semua kawasan lain Termasuklah Baitul Maqdis dan juga West Bank Iaitu Tebing Barat Gubernur Baitul Maqdis pada hari Rabu telah mengeluarkan satu bentuk kenyataan yang agak serius. Katanya sebenarnya Masjid Al-Aqsa berada di ambang keruntuhan walaupun tak ramai untuk bercakap tentang perkara ini. Kerja-kerja penggalian yang dijalankan sejak sekian lama sekitar terowong yang berada di bawah-bawah kompleks Masjid Al-Aqsa ini memungkinkan bila-bila masa yang runtuhan besar-besaran akan berlaku di semua kawasan dalam kompleks Masjid Al-Aqsa tersebut. Namun ramai masih terlepas pandang, ramai yang masih tak cakna tentang keadaan Masjid Al-Aqsa sehingga sekarang. Dengan majoriti undian 25-24, semalam Neset telah meluluskan satu bentuk rang undang-undang untuk merampas mengilhakkan sebahagian kawasan sekitar West Bank menjadi hak milik ataupun dikatakan sebagai wilayah haram berdaulat kepunyaan mereka. Dan perkara ini sebenarnya menyalahi undang-undang antarabangsa, menyalahi hak yang sepatutnya dimiliki oleh Palestin dan mungkin parti likut, parti di bawah Seta menolak segala bentuk perkara yang dibentangkan di dalam Neset tersebut. Katanya dalam situasi kita sedang mencapai satu bentuk perdamaian dengan Gaza, ini tidak sepatutnya berlaku. Ini hanya provokasi yang akan menjejaskan segala usaha untuk mewujudkan perdamaian serta menjejaskan hubungan baik mereka dengan Amerika Syarikat sendiri. Menerusi The Guardian, ada satu bentuk petisyen yang telah pun ditandatangani melibatkan 450 orang. Mereka ini adalah di kalangan orang-orang Yahudi dan sebagainya. Mereka tidak bersetuju dengan segala bentuk perkara tidak peri kemanusiaan, segala bentuk pembantaian kezaliman yang berlaku berterusan di semua kawasan di dalam Palestin sama ada Gaza, West Bank maupun Baitul Maqdis sendiri. Dan perkara ini telah mendapat satu bentuk liputan meluas dan mereka di kalangan orang-orang yang nas muslim juga menolak segala bentuk pembantaian berterusan dan kata mereka sekatan yang agak straight, sekatan yang tegas perlu dikenakan kepada Israel mengikut undang-undang antarabangsa khususnya melalui PBB dan organisasi lain yang mempunyai kuasa dan autoriti Last but not least, ada satu bentuk kajian yang telah dijalankan oleh media daripada Israel, saluran 14 dan sebagainya katanya. Sehingga sekarang, walaupun selepas 2 tahun berlakunya perang, mereka mendapati bahawa Hishemes sebenarnya tak lemah. Hishemes telah melahirkan banyak kepimpinan-kepimpinan ataupun yang dikatakan sebagai pahlawan-pahlawan di kalangan anak muda yang baru dan mereka ini jumlahnya agak besar puluhan ribu orang dan sebenarnya mereka masih lagi mempunyai kapasiti senjata yang tidak lagi digunakan walaupun dalam tempoh masa sekarang dan mereka mungkin menunggu masa bila-bila masa saja bersiap siaga jika akan berlaku segala bentuk serangan susulan kemudian. Buat masa ini ni sejenis informasi yang dapat saya sampaikan kepada kalian saya akan update daripada semasa ke semasa dalam next VTT apa yang berlaku di Gaza dan keseluruhan negara Palestin. Teruskan bercakap tentang mereka Free Palestine. Assalamualaikum.